kalau mak nak tunjukkan ni apa yang nak perlu dibuat. Ha, ni kita tambah tanah ni. Apa tak nak cabut dia. Kalau tanah boleh tu, tanah-tanah tu tanah-tanah tak usah lo. Apa yang tahan tak bunyi yang kena takut? Kalau kat rumah, dalam rumah, bunyi tu dah. So, kalau busuk, busuk nak ni. Dah. Dah. Eh, kalau lawa ni. Macam tu, dia buat sebab hidup kan. Hidup buang. Macam sedang ni.